Hi guys, welcome back to my diary channel. Okay, so hi guys. So, okay, ini I have filter, okay. I can try semua filter-filter yang guys the gibberish, every single states that I have, and then Malaysian also. So, it just for fun, I hope you guys can try this or also this filter out on Instagram. And then I will mention, I will tag the person who make this filter so you guys can search the name and the filter and you guys can try out. I hope, yeah, have fun. Let's see my not clever level of me. Okay, so bye. Let's try Bukit Bintang. Yes. Oh. Okay, we try another one. Bukit Beroga. Bukit Beroga, right? Yes. I haven't been there. Okay, last one for the travel edition. Brickfield. Yeah, Brickfield, right? Brickfield. Yes. Kita try yang paling punya. My minum kopi-kopi. My minum kopi-kopi. Betul tak? Yes. Okay, yang kedua pilih version. Aku singlet. Aku singlet. Aku pada muka. Okay, yang ketiga last. Kamal ni nyok. Nyok. Kat belakang tu nyok. Kama naik nyok. Apa tu? Rabi kau ni. Tak tahu. Kita pijak sebelah Kedah Edition. Bak Hang. Bak Hang. Tidak, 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 tidak. Yes. Eh, yang kedua. Sirabat Pelo. Sirau, sirau. Benda serabut kepala. Okay, serabut kepala. Okay, last untuk Kedah version. Merela. Merela. Apa tu? Ha? Yeah, betul. Ha? Apa jangan nak merela? Ha? Tapi jauh lagi. Penang pula. Jangan buat lulak. Jangan buat lulak. Okay, yang kedua Penang Marina. Balok li balok liat. Pemalah. Balok liat sangat. Yes. Untuk Penang nasi kandak. Makak piing. Makak ping. Makak fiing. Amdo. Makak fiing. Marka Penang. Dia marka Penang siapa yang ada. Okay, sekarang di pantai timur pula. Suruh sedak kau rapah kekasih orang. Suruh sedak kau rapah kekasih orang. Dah boleh saya orang Kelantan dah. Okay, yang kedua daripada Kelantan. Nak membuktikan boleh jadi. Ha'aloh. Tak jadi pula. Tak jadi pula. Dah. Ha'aloh tadi. Ha'aloh tadi. Yes. Boleh dah jadi orang Kelantan. Inilah untuk Kelantan membuktikan makcik. Saya single. Cara tak tahu dah kakung kepok muat tak tahu. Providen sangat tadi tengok tak jumpa dah video ni. Satu Malaysia pula benda lagi serious ha tera serious ha. Yes, I'm Malaysian. Yang kedua nak memutihkan anak Malaysia sejati. Elas peru. Elas saya lu komedian tak tapi. Elas paper benda. Alas perut. Eh kali ni kena betul. Kali ni kena betul. Acamro. Camro. Benda asal sangat tak bijak. Macam bro. Macam bro. Okay lah. Yang ni nampak sangat tak bijak. Benda apa?
before, try. He's getting out in a year. He's getting out in a, he's getting out. He's getting hot in here. Okay, satu keadaan dia betul. Spread love and be positive.